So kita masuk ke masih lagi dalam integration, tapi yang ini integration of exponential log dengan trigo function. Okay, differentiation, integration exponential function. Katalah kita review sikit. Kalau nak differentiate apa hal? Okay, differentiate e power of fx. Ingat lagi tak dapat apa? Okay. E power of fx dapat apa? Differentiation. Eh, tak nak lah fx. X, saya bagi awak terus x. E power of x. Salin balik. Lepas tu kena darab dengan apa? Satu. Mana datang satu? Differentiate power. Oh, okay. So, dapat e power of x juga. So, kalau differentiate e power of 5x, dapat apa? 5e. 5 e power of 5x. Maksudnya, kita darab dengan kuasa tu, differentiate kuasa tu. Ini differentiation. Okay, kalau awak guna konsep antiderivative. Okay. Dan kita ada belajar konsep antiderivative. Kan, step pertama yang saya kata tu, kita bawakan dx tu ke sebelah. So, sebelah sini tinggal e power of x dia. So sini e power of x dx. Lepas tu apa yang kita akan buat? Kita letak. Kita letak. Integrate. Both side. Kan? Ini step satu. Bawa dx ke sebelah. Step dua. Integrate both sides. So bila kita letak tanda integrate both side, apa yang akan jadi natural? Apa yang akan cancel? Bila ada tanda integrate dengan differentiate ni. So yang ini dia akan jadi natural. So awak akan nampak integration of e power of dx sama dengan apa? E power of x. E power of x juga. So plus c. Kalau kita jangan lupa plus c. Maksudnya dekat sini differentiate e power of x akan dapat e power of x. Integrate e power of x pun akan dapat e power of x. Okay. Macam mana yang sebelah ni pula? Sama juga, first step kita akan bawa dx tu ke sebelah. Okay. Lepas tu kita akan letak tanda integration both side. Okay. So tapi yang ini ni saya factor out kan 5. Yang sebelah sini ada tanda integrate, ada tanda differentiate, dia akan jadi apa? Natural. Natural balik. Okay. Tapi kalau saya nak ini sahaja, integration e power of 5x dx sama dengan apa? Saya nak yang ini sahaja. 5 ni kita akan bawa ke mana? Ke sebelah. Ya, kalau ke sebelah dia akan jadi apa? Bahagi. Bahagi. So kalau dalam integration dia akan jadi bahagi. So awak perhatikan differentiate kita darab. Darab kuasa tu. Darab differentiate kuasa. Tapi kalau untuk integration kita akan bahagi differentiate
kuasa. Dia akan terbaliklah anti derivatif. Okey. Yang ini pun sebenarnya ada juga. Tadi kan Sarah kata darab dengan satu. Sarah kata macam tu. Ha, betul lah. Jadi kalau diikutkan yang ini sebenarnya ada bahagi dengan apa? Bahagi dengan satu. Okay. So dia kadang-kadang awak boleh nampaklah relate. Ini anti derivative lah. Kalau darab untuk differentiate, dia punya lawan dia bahagi untuk integrate. Macam itulah kira dia. Okay, itu mukadimah dia. Okay, so ini formula integration e power of x. Akan dapat e power of x juga. Pasti. Okay, untuk e power of ax dx. Maksudnya e power of ax over a plus c. Okay, cuma kat sini dia ni kalau ada tambah b kat sini adalah tambah b. So yang ini adalah hasil differentiate kuasa. Okay, cuma yang saya nak awak alert, okay, hanya untuk kuasa linear sahaja. Okay, kuasanya hanya kuasa linear saja. Apa maksud linear? Dia berkuasa x satu. Tu berkuasa satu. Okay, so alert, ini penting. Okay, ini penting. Dia hanya untuk kuasa linear je. Maksudnya kalau contoh dia bagi integration e kuasa x squared tambah 7 dx, dia akan jadi apa? Boleh tak e kuasa x squared tambah 7 bahagi dengan differentiate kuasa 2x tambah c? Betul tak? Betul. Tak. Ha? Ha, dia kata betul, dia kata tak ni. Betul ke tak? Tak. Sebab apa tak? Sebab yang kuasa tu tak linear. So dia tak boleh macam ni. Sebab yang ini kuadratik. Soalan ini tu hanya untuk linear sahaja. So bila dia datang kuadratik, nanti adalah cara lain yang kita akan selesaikan. Okay. So alert dengan tu. Okay, number one. Number one ni dia macam consider warm up je lah. Apa jawapan 1A? Terus. Secara lajunya, Saman. E kuasa 6x bahagi 6 tambah C. Okay, good. B? Negatif 1 per 2 E kuasa negatif 2x tambah C. Okay, good. C? E kuasa 3x tolak 4 per 3 tambah C. Okay, good. D? 5 per 2 E kuasa 2x tolak 3 tambah C. Okay, good. Sedang dah. Okay, next. Okay, yang ini E? Negatif 1 per 2 E kuasa 7 tolak 2x tambah C. Okay, so dia punya bahagi tu dengan negatif 2. So awak boleh negatif 1 per 2. Jadi sebenarnya kalau nak tulis E power of 7 minus 2x over negatif 2 plus C pun accepted juga. Dua-dua accepted. Okay, F? Apa F? Negatif 10 E kuasa 9 tolak 7x per 7 tambah C. Per 7 tambah C. Negatif kat depan ni maksudnya dia datang daripada negatif 7 sebenarnya. Kan? So dia boleh bawa letak kat atas boleh, nak letak kat bawah pun boleh. Okay, very good. So yang ini, dia kita panggil sebagai basic rules untuk exponential lah. Okay, kerana awak punya formula ni, ini adalah dia punya basic formula ataupun basic rules for exponential. Alright.
Okay, bila awak boleh dia apa integrate direct tu, sometimes sama macam yang sebelum-sebelum ni, awak kena buat adjustment juga. Okay, sometimes kena buat adjustment sebelum boleh dah integrate direct tu. Ingat tak apa adjustment-adjustment tu? Apa dia? Huruf B apa? Bring up. Lepas tu E. Expand. Expand. Best kan? Saya kata best. S. Separate. Separate. T. Tak ada dah. Tak ada dah. Itulah. Dan best tu. Maksudnya itu adalah adjustment yang awak kena buat sebelum awak boleh direct balik. Integrate direct. Contohnya macam ni lah. Kan? Yang ini dia adalah hasil darab. Macam tadi single E sahaja. So yang ini adalah hasil darab. Tapi dia adalah hasil darab yang boleh di di apa? X. Expand. Dia adalah hasil darab yang boleh di expand. Sebelum awak guna direct formula tu, awak kena expand dia dulu. So dia boleh expand, kita expand lah. So dapat apa? Kalau expand, macam mana? Guna konsep expand ni, guna konsep index rules lah. Ingat, base sama, so kuasa dia kita akan jadi apa? Tambah. Tambah. Okay. So E power of X times E power of 2X akan dapat E power of 3X. 3X. Plus E power of X times E power of 3X. E power of 4X. E power of 4X lah. Ini DX. Dia darab. Ini sepatutnya kalau cantik ni ada tanda bracket lah. Maksudnya DX tu dia hasil darab untuk dua-dua benda tu. Lepas tu baru kita boleh integrate direct. Dapatlah E power of 3X over 3. Macam tadi. Plus E power of 4X over 4. And don't forget last sekali we put plus C. Okay. Sama juga macam B ni. Apa yang kita akan buat dulu? Expand. Okay, dapat apa expand dia? Expand. E kuasa negatif 2X tambah 4. E kuasa negatif X tambah 4. 4 E kuasa negatif X tambah 4. So, DX. Okay. DX mesti ada. Cara penulisan dia DX. Kalau ada je tanda cacing ni, DX ni mesti ada. Itu dia punya partner dia, package dia. Okay, integrate. Dapat apa? Negatif 1 per 2 E kuasa negatif 2X tolak 4 E kuasa negatif X tambah 4X tambah C. Okay, good. Betul. Okay, yang lain? Dapat tak? Ada apa-apa nak tanya? Okay. So kalau untuk soalan nombor 3 ni, apa dia? Dia bergabung. Dia boleh gabung antara eksponen dengan yang biasa tu je. Kan? Maksudnya untuk function kubik ni. So benda function kubik ni awak belajar masa chapter 5 tu. Dan dia boleh apply lah untuk chapter 6 ni. Dia boleh combine kan. So dapat apa jawapan? 3A ni. E kuasa 3 tolak X tolak 3 tambah X kuasa 4 per 4 tambah C. X tolak 3. Itu je balik. Tambah
X kuasa 4 per 4. Tambah C. C. Okay, good. Jadi medium nak final answer lah kan? Uh-uh. Dapat 3 per 7 E kuasa 7X. Tolak 4 per 3 X kuasa 3 tambah C. Okay, good. Okay, so ini question untuk answer for number 2 and 3. Okay, dah ni? Dah. Okay, number 4. Masih lagi yang sama juga. 4 ni apa kita boleh buat? Expand. Kita boleh bring up dulu. Kan sebab dia ada 1 per e power of x. So kita boleh bring up dulu. Lepas tu baru kita expand. Okay, dapat berapa? Medium nak final answer ke nak answer expand dia? Bagi saya answer expand. E kuasa 2x tambah 2 e kuasa x per e kuasa x. 2. 2 apa? 2 e kuasa x per. Per? Per ini e yang x. Ini yang expand ke apa? Belum. Belum. Okay. E kuasa 2x tambah 2E kuasa X per E kuasa X tambah 1 per E kuasa 2X. Tambah 1 per E kuasa 2X. Macam ni? Apa yang boleh disimplify kan? Cuba perhatikan. Dah lepas simplify, apa lagi boleh disimplify? Ini yang e kuasa x tu. Boleh potong. So dia jadi 2 kan. So lepas tu yang ini kita akan kena bring up. Okay. Untuk yang ini kita akan bring up. So kalau kita bring up dia akan jadi e kuasa negatif 2x. Sebab kalau dia duduk kat bawah kita tak boleh selesaikan. Kita kena bring up dulu. Okay, so dah dapat macam tu. Apa hasil integrate dia? Satu per dua E kuasa dua X tambah dua X tolak satu per dua E kuasa negatif dua X tambah C. Okay, tambah C. Okay. Okay, B. Apa kita akan buat untuk B? Separate. Nah, kita akan separate. Bila dia ada single term kat bawah tu, bolehlah kita separate. Okay. Hanya bila single term sahaja. Bila denominator ada single term only. Apa yang dikatakan single term? Ini dia seketul. Kalau dia bawah dia E4X tambah E kuasa negatif X over E kuasa 3X tambah 2. Yang ini kita panggil sebagai two terms. So bila two terms tak boleh separate. Okay. Dia hanya bila bawah tu single term sahaja. Okay, so simplify kan. Dapat apa? E kuasa 4X bahagi dengan E kuasa 2X. E kuasa 3X medium yang bawah tu. Kuasa, 3X, sorry. So dapat berapa? Dapat E kuasa X tambah E kuasa negatif 4X. Negatif 4X, okay. So yang ni tadi kalau hasil darab kita tambah. Kalau hasil tolak, hasil bahagi kita akan tolak. Okay, so ingatlah hukum indeks ni. So final answer.
Final dapat E kuasa X tambah, E kuasa X tolak 1 per 4 E kuasa negatif 4X tambah C. Okay, good. Okay, C dengan D. Sama je jawapan. Yang C tu negatif 2 E kuasa negatif X tambah 3 per 2 E kuasa 2X tambah C. Okay, good. D. Kalau D ni awak kena expand. Lepas tu kena lepas separate. Kena separate. Okay. Tapi yang ni YouTube kan? Ni tengok YouTube lah. Okay, ni YouTube. Spend dulu baru separate. Okay. So this is answer for number 4. Mana yang tak complete lagi, complete kan sekarang. Okay dah. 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 E. Nah, apa nak buat? Apa nak buat E tu? Bring up pun tak boleh sebab dia bukan single term. Dia ada dua term ni macam saya kenalkan tadi. Kalau dia ada hasil tambah hasil tolak, ini two terms. So apa yang tak boleh? Bring up tak boleh. Separate boleh tak? Boleh separate tak ni? Separate pun tak boleh sebab dia two terms. Expand ada benda ke nak di expand? Tak ada. Expand pun tak ada kaitan nak expand. So macam mana nak selesaikan yang ini? yang ini saya nak tambahkan satu. Kita dah jumpa dah satu lagi adjustment yang kita perlu buat. Dan BEST T ni tak ada apa, satu lagi kita tambah F. Apakah F tu? Apa factor? F? Factorize. apa saya sekat semua ni. Factorize. Tambah satu lagi adjustment. So contoh yang kena factorize yang inilah. Kita akan factorize yang atas tu. Macam mana nak factorize yang atas tu? Dia jadi apa? Kena ingat balik factorize yang atas tu. A squared minus B squared. Yang ni sangat glamour. Dia akan jadi apa? A tolak B, A tambah B. Kan? Awak kalau dalam sebutan A dengan B ni awak nampak. Benda ni kan sebab factorize tu dia tak boleh guna kalkulator. Kalkulator awak tu kalau dia bagi nombor-nombor je. Tapi kalau dia bagi dalam sebutan A, dia dah jadi jam dah. So kita pakai yang inilah. Kadang-kadang ni benda manual ni dia lagi lagi mudah daripada guna kalkulator. Maksudnya kalau dia minta E kuasa 2X tolak 1. So dia akan jadi apa yang kuasa 2 dekat yang ni. E kuasa X. E kuasa X. Kalau 1, kuasa 1 pula. Kuasa 2. Apa yang dalam tu? 1. 1 juga kan? 1 kuasa 2 pun 1. Kuasa 7 pun 1. Okay. So maksudnya ini adalah A awak. So setiap yang A letaklah tu. Yang ini adalah B awak. So mana yang B letaklah benda tu. Ini factorize ya. So dia akan jadi
apa dia? E kuasa X tolak 1. E kuasa X tambah 1. So ini adalah factorize dia. Dia bawa balik ke sini. So yang atas tu dia boleh jadi E kuasa X tolak 1. E kuasa X tambah 1 per dengan E kuasa X tambah 1. So apa gunanya bila kita dah factorize ni, apa yang kita boleh simplify kan? Potong. Apa nak potong? E kuasa X tambah 1. E kuasa X tambah 1. So awak punya integration tinggal yang ini je sebenarnya. Baru kita boleh integrate direct. Integrate E power of X, E power of X. Integrate 1. Apa-apa? X. X plus? C. Begitu. So ingat lagi satu benda, kata pertambahan ya, awak boleh factorize. Okay, sopo juga yang macam ni. 4 tolak E kuasa 2X. So apa yang kuasa 2 kat sini? Kalau 4 apa kuasa 2? 2. 2. Kalau yang ni? E kuasa X. Okay. So maksudnya factorize dia? Dapat apa? 2 tolak E kuasa X. 2 tambah E kuasa X. Sebabkan 2 tu duduk kat depan. 4 tu duduk kat depan. Awak kena ikut apa benda yang duduk kat depan. Dia jangan terbalik. Okay. 2 tolak E kuasa X. Dengan 2 tambah E kuasa X. Over 2 tolak E kuasa X dx. So pun macam tadi. Boleh cancelkan. So 2 tambah E kuasa X dx. Dapat apa jawapan? Dua X tambah E power of X tambah C. Okay. Dah. Okay ni. Ada nak tanya tak? Boleh? Boleh, madam. Boleh. Okay. So, next kita pergi ke substitution. Okay. So, substitution ni dia bendanya sama macam chapter 5 tu. Kalau syarat dia apa benda syarat substitution. Review balik chapter 5. Nampak ni. Bila masa kita akan pakai substitution? Pertama, bila tak boleh pakai basic rules. Maksudnya awak tak boleh nak direct integrate. Betul lah. Kan, integrate directly. Guna bring up pun tak boleh. Expand pun tak boleh. Separate pun tak boleh. Factorize pun tak dapat. So, kita akan guna substitution lah. Kan? Okay, bila ada hasil darab dua function yang tak boleh di-expand, dua function ke, more than one function ke, jadi dia tak boleh di-expand. Macam tadi dia boleh expand, kita expand dulu. Yang ni tak boleh expand. So masih lagi sama juga, kita akan ambil salah satu function, kita differentiate, lepas tu kita tengok benda tu sama tak dengan function yang lagi satu dalam soalan tu. Janji target kita, mission kita yang utama substitution ni adalah nak tukar semuanya ke dalam sebutan U. Mesti dalam sebutan U. Lepas tu kita akan integrate masing-masing dalam sebutan U. Lepas tu jangan lupa ganti balik jawapan akhir tu U tu dengan sebutan X balik. Dan sopa je. Okay, yang ini tips-tips dia tu. Kalau untuk exponential ni, awak akan nampak dia akan kerap guna tips yang nombor berapa. Mana ada tips yang berkaitan dengan eksponen ni? Tips yang nombor berapa? Function mana yang ada E ni? Nombor berapa yang ada huruf E? 3. Nombor 3 ni. So awak tengok kat situ. Okay, ni tips je tau.
Tapi most of the time dia akan macam itulah bila ada satu function lain, eksponen dengan kuasa gx. Gx tu dalam sebutan x lah. Tengok, kita selalunya akan let u, kita ambil kuasa e tu. Kita tak ambil dengan ee tu. Kita ambil kuasa dia sahaja. Itulah tips dia. Okay. Alright. Patah balik. Okay, nombor lima. Nombor lima. Ya, ini sebenarnya boleh direct ni. Yang saya tak maulah. Kita pergi ke B. B ni pun sebenarnya boleh direct. Kalau direct integrate, dia akan dapat apa? Apa jawapan kalau direct integrate terus? E kuasa 5 X tolak 7 per 5 tambah C. Ini terus je macam tu sebenarnya. Tapi sekarang ni sebabkan dia saja gatal nak suruh kita try pakai substitution. So kita pun duduklah guna substitution. Kan? Okay. So substitution macam sebelum-sebelum ni saya suka nak buat kotak-kotak ni. Nak bagi awak nampak kan mana satu kotak yang dah diambil, mana satu kotak yang dah tukar sebutan U. Sebab setiap kotak tu dia mesti tukar dalam sebutan U. Dah tak nak dah dalam sebutan X. Okay. Let U. Apa yang kita akan ambil? 5X tolak 7. 5X tolak 7. Okay. So maksudnya untuk 5X tolak 7 ni awak akan ambil ni. E tu tak ambil tak apa lagi sebab E tu nombor. Tahu? So kita ambil yang dalam sebutan X tu je. So E tu biarkan. Lepas tu kita akan differentiate. Kalau differentiate kita dapat apa? 5. Okay. Tapi kat atas tu yang tinggalnya kotak dx je. So macam mana kita nak kotak dx tu? Macam mana nak swingkan dia ni? Nak switchkan? Du per 5 sama dengan dx. Du per 5 sama dengan dx. So sekarang ni untuk kotak dx ni dah boleh isi dah. Kita isi dengan du per 5. Okay. So buatlah substitution. Okay, kotak kuning tu E kuasa U, kotak purple tu du per 5. Macam tu. See? Semua sebutan X. Semua dalam, U form. So cantik lah. Okay. So integrate semasa dalam sebutan U. Kan 1 over 5 is a constant you can bring out. Tak nak bring out pun tak ada masalah. Okay, macam mana integrate e power of u ni? Dapat apa? Benda ni dia similar dengan awak integrate e power of x dx. Urup je lain. Kalau integrate e power of x tadi dapat apa? E power of x. Ni power of x. So untuk kita sekarang ni kalau integrate e power of u? Dapat e power of u. E power of u plus c. Plus sekali baru ganti balik u tu dengan 5x tolak 7 tambah c tambah. So serupa je lah. Tak ada pun. Saja je. Padahal boleh integrate direct. Tapi boleh juga disesuaikan dengan guna substitution. Kalau dia request guna substitution memang awak kena pakailah substitution. Kalau dia senyap je bolehlah kita integrate direct. Okay, 6. Sedarab, mana yang saya nak palang-palangkan ni? Mana dia hasil darab ni? X. X darab. E power of x squared darab dx. Okay. Let u. Akan ambil apa? X square. Kan tadi tips dia, dia kata ambil yang kuasa untuk E tu. So kita pun ambil lah X square.
So dipencet dapat 2x. Saya nak kotak x dengan dx. So macam mana nak susunkan dia balik? Saya nak kotak x dx. So du per 2 x sama dengan x dx. Okay. So masukkan, okay, ambil yang kotak kuning tu dulu, u kuasa u. Lepas tu du per 2. So apa macam tadi, 1 over 2. Boleh bawa keluar, nak kekal dalam pun boleh. Differentiate e power of u, e power of u balik. Lepas tu susun balik, ganti balik u dengan x squared. Sudah, tarah, senang je. Okay, B apa jawapan dia? Try B. Sama macam sebelah tu. Madam nak final answer ke? Haa. Dapat 1 per 3 E kuasa X kuasa 3 tambah C. Okay. Yeah. So sama macam sebelah tu juga. Ambil let U dengan apa? Dengan X kuasa 3. X kuasa 3. Okay, next. C ni, macam mana nak ambil dengan apa? Let U yang E kuasa X tambah 5. Yang ni dia boleh expand tak? Boleh tak darab masuk? Tak boleh. Sebab apa tak boleh? Sebab dia kuasa 4. Sebab ada kuasa 4 tak boleh darab masuk. Tapi kalau contoh kita tadi, mana muka surat 2 tadi, yang ni kita boleh darab masuk sebab kawan tu kuasa 1 je. Kalau kuasa 1 kita boleh darab masuk. Tapi yang ini tak boleh darab masuk sebab ada kuasa 4 lah. Jangan darab masuk pula. Okay, untuk yang ini kan, untuk kes yang macam ni, kita tak bolehlah ambil kuasa dia saja. Dia lain pula. Yang ini dia macam tips. Okay, yang ini tips yang ni. Yang kalau ada fx, tak ada pula tempat padam. Ini yang ada fx dengan dengan e yang kuasa gx. Pakai yang ni. So yang ini kita akan let u, kita ambil gx. Tu soalan a dengan b ni. Okay. Kalau yang ini, kita tak ambil yang ni. Tapi kita ambil tips yang fx dengan gx kuasa n. Ada juga. Boleh tengok balik tips ni. Kalau macam tu, kita akan let u dengan apa? Dengan gx. Dengan gx sahaja tanpa kuasa tu. Tadi kita ambil kuasa dia je, tapi sekarang ni ambil gx je. So benda ni awak kena perhatikan lah. Kan, hafal sahaja pun susah juga. Tapi kena fahamkan. Eloknya fahamkan. Okay, so kita akan ambil u e power of x plus 5. Kita akan ambil tu. Okay, so kotak yang ni kita dah ambil dah. See? Okay, tinggal kotak e power of x dx. Differentiate e power of x dapat apa? E power of x. So saya nak kotak e power of x dengan dx. Kita akan swing je dx tu ke sebelah. Dapat dah lah tempat untuk isi kotak purple tu. Ganti balik. Okay.
So sekarang ni U kuasa 4 warna kuning tu DU. Macam tu je. Simple je nampak. Bila dia buat digantikan dengan dalam U form, sebenarnya simple lagi daripada X form. Integrate U power of 4 macam boleh basic rules lah. Dapat apa? U power of 5/5. Jadi maksudnya awak bukan integrate pakai eksponen punya formula. Ini adalah yang basic rules yang chapter 5 tu. Lepas tu dapat ganti balik e power of x over plus 5 power of 5 over 5 plus c. Settle. Okay. Yang ini apa yang kita buat dulu? Untuk D pula, apa yang boleh kita buat dulu? Awal-awal. Let you. Nah, cantiknya yang bawah ni kita bring up dulu. Okay. Kalau kita bring up kuasa negatif, kalau bawa naik ke atas, dia akan jadi kuasa apa? Positif. So, dia E kuasa 2X dia. Atas tu kekal lah. E kuasa 2X. Tambah 5 so 5 dx. Okay, so hasil darab dia macam ni. Apakah yang kita nak let you kan? E kuasa 2x tambah 5 dipencet. Dua E kuasa 2X. Susun balik. DU per 2 sama dengan E kuasa 2X DX. Okay. Masuk dalam soalan balik dalam U form. U kuasa 5 DU. DU je? Salah lah. DU per 2. DU per 2. Tengok. Jadi kalau saya tak buat colour tu, awak boleh nampak tak? Colour-colour tu main peranan tak? Main. Tapi nanti kalau exam, tak bolehlah awak nak colour-colour pula nanti. Kena imagine je lah. Okay, so dapat apa integrate ni? 1 per 2 U kuasa 6 per 6 DU. Eh, tak ada DU. DU dah hilang dah. Every time you dah start integrate, dah hilang dah. Tanda cacing tu dah hilang, DU pun dah hilang. Yang ada nanti tambah C. Okay, ganti balik U dengan E power of 2X plus 5 power of 6 over, combinekan terus, over apa? Berapa? Konstant eh? 12. 12. Nombor C. Alright. Okay, dua lagi. E dengan F je. Ha, last. Okay, boleh try buat dulu E dengan F. Okay, apa nak buat dengan E ni? Apa nak buat dulu? Nak let you dulu. Tak ada nak adjust dulu. Bring up. Okay. Kalau nak bawa naik ke atas. Jadi T kuasa negatif 2. T kuasa 1 per T. DT. Dia bagi dalam sebutan T. So kita pun ikutlah sebutan T. Okay. Let you nak yang mana? 1 per T. Macam mana nak dipencet itu 1 per T ni? Apa kita buat? Kita akan buat apa kalau 1 per T ni nak dipencet? Bawa dulu naik ke atas. So dipencet dia. Macam mana dipencet T power of negative 1?
Jadi negatif T power of negative 2. Dia kadang-kadang substitution ni kan, dia boleh mencelarukan. Awak kadang-kadang dalam integrate tu, awak nak differentiate. Kan? So untuk yang ini, bahaya ni, bukan sikit saya jumpa dia buat macam ni. Bila dia cari du over dt, ini dah di, bukan dx lah, dt lah. So bila dia dah differentiate, dia terbuat macam ni. T kuasa kosong, per kosong, katalah macam tu. Itu maksudnya dia buat apa? Integrate. Dia integrate, dia tambah. Kan, dia punya kuasa tu dia tambah. So, salah lah. Okay. So, hati-hati lah. Buat tu fokus. Betul-betul. Tang mana perlu diintegrate, tang mana yang awak tengah differentiate. Alright. So, ini kita dah ambil dah. So, nak kotak yang ini. Macam mana kita nak adjust? Saya nak kotak color purple tu je. Yang negatif tu bawah belah kiri, dt bawah belah kanan. Okay, so negatif bawa ke sebelah, dia akan jadi negatif du lah. Du pun negatif satu ke, kan, sama dengan negatif du, dia tak ada masalah. Sebab dia negatif satu. So dia jadi macam tu. Inilah purple-nya. Tadaa. Masukkan balik. E power of u, negatif du. So negatif tu bukan tolak lah, it's a negative, you times with negative one. So differentiate, dapat tu balik, negatif tu remain the same. Plus C, don't forget to put plus C. And substitute back U with one over E plus C. Last one. Jawapan last sekali. Madam, yang ini tak reti lah. Yang okay. Bring up dulu. So kalau bring up, dia akan jadi macam mana? Kuasa tu akan positif. Jadi. Dan kuasa negatif dia akan jadi positif je lah. Macam tu. Kan? So kalau hasil darab dia ni, ini 7 seketul, ini seketul, ini seketul. Contoh. Okay, so kita let U. Kita akan ambil yang mana? X kuasa 22. Okay, kita akan ambil kuasa E tu. Okay, so situ dah taken dah. Okay, differentiate. How to differentiate x squared over 2? Dapat apa je? X. Okay, sebab 2 bawa ke depan. Lepas tu dia boleh cancel dengan bawah tu. So that's why dia tinggal x sahaja. Okay. Then apa yang kita boleh bawa di x? So bawa ke sebelah, kita boleh bawa di x. Dapat x dx. So kalau awak perhati sini, x dx, ini kotak dia. Kan. So kotak apa yang tak berkala? 7. Kotak 7. Okey. Untuk kotak constant, tak apa kalau tak berkala. Sebab dia constant. Kita ni tujuan dia nak hilangkan X sahaja. Semua yang ada X kat situ, kita nak menggantikan dengan U. Jadi kalau 7, dia tak ada X. Jadi kalau dia tidak ditukarkan dengan U pun tak ada masalah. Dia akan kekal lah. Dia akan ikut lah ke dalam sebutan U tu. Okay? So dia adalah constant, tak ada masalah. Maksudnya bila kita gantikan dia dengan U form, dia akan jadi macam mana? 7 tu akan ikut sekali. Dia pun terkedik-kedik lah ikut. Dia kata aku constant. Aku tak heran. Dia kata macam tu. So 7 akan ikut. Lepas tu E kuasa
U. U? Lepas tu? DU. DU. Dah. Kan? Tak ada X dah. Tujuan kita tak nak ada X. 7 tu tak apa. Kalau tak boleh digantikan, dia kekal. Tu je lah. Integrate lah. EU tu. EU. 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 Dapat apa? 7 E equals EU juga. Ha. Dapat tu balik. Berarti balik U dengan X squared over 2 plus U. Okay. Boleh Nasrin? Boleh. Thank you madam. So kena ingat tu. Sebab dia adalah kotak constant. So dia tak apa. Kalau tak ada berkala pun dia tak apa. Kita bawa dia pergi ke U juga. Okay, so boleh tengok yang lain ni, 7 ni dia dah start definite integral dah. Maksudnya benda tu proper juga, integration tu masih apply lagi, substitution ke apa, tapi dia ada nilai. Sama macam sebelum ni, untuk jawapan awak boleh, boleh apa untuk jawapan? Nak tahu jawapan? Boleh check. Dengan? Calculator. So awak boleh key in dalam calculator. Boleh try. Tapi jalan kerja kena buat juga. Okay, so that's all.